Jenazah Wan Mukhtar selamat dikebumikan. Suasana pilu menyelubungi tanah perkuburan Islam Seksyen 21 Shah Alam, Selangor apabila ahli keluarga, saudara mara dan sahabat handai datang untuk memberi penghormatan terakhir kepada jenazah mantan Menteri Besar Terengganu, Tan Sri Wan Mukhtar Ahmad. Jenazah Allahyarham Tan Sri Wan Mukhtar Ahmad selamat dikebumikan di tanah perkuburan Islam jam 3 petang. Sebelum itu, Allahyarham menghembuskan nafas terakhir akibat komplikasi jantung di Pusat Perubatan Prince Court, Kuala Lumpur kira-kira jam 6.20 pagi. Jenazah kemudiannya disembahyangkan di Masjid Tengku Ampuan Jemaah Bukit Jelutong selepas solat zuhur. Pengurusi Jawatankuasa Kebajikan Pembangunan Wanita Keluarga dan Perpaduan Nasional Negeri, Hanafi Ahmad, yang ditemui media selepas upacara pengebumian menyifatkan Allahyarham sebagai seorang yang amat berjasa kepada negeri Terengganu. Mewakili Kerajaan Terengganu, beliau mengucapkan takziah kepada keluarga Allahyarham dan mendoakan agar ruh Allahyarham ditempatkan dalam kalangan hambanya yang soleh dan beriman. Sementara itu, anak Allahyarham Wan Abdul Hakim Wan Mukhtar yang juga bekas Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Air Putih memberitahu beliau sempat bercakap dan bergambar bersama Allahyarham sebelum daripada itu. Dalam dialisis buah pinggang ni dah fail. So, dia start dialisis air pakai perut kan. Masa tu selalu jangkitan kuman lah. Bila jangkitan kuman, berita dia masuk hospital, dia akan ganggu dia punya sistem jalanan badan dia, jantung dia. Jantung dia pun 10 tahun dulu dah ada valve dia ada bocor lah, 10 tahun dulu. Tapi itulah kita manage lah. Baru ni tukar ke dialisis darah, hemodialisis. Dia ada sikit jangkitan pun, dia akan efek dia punya perjalanan jantung dia. So, 2 bulan lepas, dah 2 minggu. Lepas tu dia okey, tapi lemah itulah. Dan 2 hari lepas dia macam lemah lagi. Dah bagi antibiotik dah seminggu dah sebenarnya. Ada jangkitan sikit di badan dia. Pun tak boleh, doktor kata kena masuk intravenous lah, drip. Lepas tu, kejap je. Semalam pun saya jumpa dia, sempat lah cakap kejap. Dia tak pernah makan, ambil gambar dengan dia, cium dia, salam dia. Janji nak tunggu dia, kita dah adik-adik ni, tetap malam ada yang turn lah. InsyaAllah saya pun naik kami Jumat Sabtu. Tapi pagi tadi pukul 6 suku, kakak saya tadi pun kita dah nazak, tengah resuscitate. Jadi kita expect pukul 4, nurse check dia okey lagi. Pukul 6 dah tak ada respon. Jadi dia meninggal dalam masa sengat 5.30 ke 6 gitulah. So disahkan meninggal 6.20 pagi tadi. Kita tahu ada antara menteri besar paling lama di Terengganu, 25 tahun. Dan satu ciri saya ingat, tidak ada anak Terengganu especially yang sekarang ni yang tidak ada jasa dia pada anak Terengganu. Sebab kalau kita ingat dulu, tidak ada PTPTN. Anak Terengganu ni orang deki belaka sebab dia dapat sponsor ataupun bantuan daripada Yayasan Terengganu. So anak Terengganu yang belajar di universiti macam best-best ni memang merasa nikmat perjuangan dia dulu lah. Jadi itu satu. Yang kedua, saya rasa yang paling penting yang dia buat untuk negeri Terengganu, dia kalau baca buku dia sekali, Penyu Menangis tu, tak sangat apa nama tajuk buku dia, dia pernah tulis satu buku. First time 74 yang menteri besar, tengok tahap kemiskinan negeri Terengganu 68%, antara yang paling teruk di seluruh negeri Terengganu. Alhamdulillah, lepas penekanan daripada pendidikan, kita sekarang antara kemiskinan yang paling rendah di seluruh negara. Dan yang keduanya, workforce kita yang anak Terengganu ni, di seluruh Malaysia ni, antara workforce nombor 4 yang terpelajar di Malaysia. Sebab education akan keluarkan orang daripada kemiskinan. Itu proven, data menunjukkan tu. Dan ketiga, sebagai seorang ayah, saya rasa yang unik tak sekirah daripada kita orang, bukan di tikau semayang, tapi petang lepas balik kerja, dia akan bawa kita berjalan-jalan di kebun dia. Masa tu dia tazkirah. Turut hadir memberi penghormatan kepada Allahyarham, Pengerusi Jawatankuasa Pembangunan Insan, Dakwah dan Penerangan Negeri, Muhammad Nur Hamzah, Pengerusi Keusahawanan Sumber Manusia, Industri Mikro dan Hal Ehwal Penjaja Negeri, Muhammad Nur Huzaini Abdul Rahman, dan Pengarah Urusetia Penerangan Darul Iman UPDI, Ustaz Muhammad Sa'ud Said. Allahyarham yang meninggalkan 5 anak merupakan Menteri Besar Terengganu ke-10 dan berkhidmat dari tahun 1974 hingga 1999. Allahyarham merupakan Menteri Besar yang menyandang jawatan paling lama selama 25 tahun. Beliau juga merupakan mantan Duta Besar Malaysia ke Arab Saudi dari tahun 2000 sehingga 2005.